Ya. Datuk kenal saya lagi ke Datuk? Tak pasti lah. 5 bulan lepas saya passion Datuk dekat GLOJAS. Oh ya ke? Betul. So nampak rambut you serandek, very impressive. 5 bulan. Memang bagus. Nampak berlainan Datuk. Sampai Datuk pun tak kenal saya. So you nak jumpa saya sekarang? Betul. Okay. Saya pun nak jumpa Datuk Jom sekarang. kita tengok macam mana perkembangan profil dulu sampai sekarang. Boleh Datuk. Okay? Boleh, Datuk. Alright, jom. Macam mana gambar you dulu sebelum you buat hair restoration? Oh, gambar saya dulu macam ni Datuk. Memang M-shape lah. Male pattern hair loss level 3. Ini adalah result lepas 5 bulan selepas membuat Smart FUE. Beliau telah mendapat result yang amat ketara dan memang confidence level beliau sudah meningkat sekarang. Ini adalah hasil selepas 5 bulan menjalani Smart FUE Hair Transplant selepas menjalani protokol yang telah GLOJAS sediakan. Saya amat berpuas hati dengan apa yang telah terlihat dekat rambut saya sekarang. Terima kasih GLOJAS.